Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Datin Seri Nur Zamani binti Abdul Hamid, Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Yang saya hormati Puan Faridah binti Yang Razali, Pengarah Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh. Yang dihormati timbalan-timbalan pengarah, pegawai-pegawai di Bahagian Pengurusan Sekolah Berasrama Penuh. Yang juga saya hormati pengetua-pengetua sekolah berasrama penuh, pengetua-pengetua, guru-guru besar, guru-guru, tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menyaksikan seminar kita yang diadakan secara digital pada hari ini, iaitu Seminar Kebangsaan, Kelestarian Kecemerlangan Sekolah tahun 2021. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat berkumpul dalam medan digital ini untuk kita bersama-sama berkongsi ilmu sama ada dalam pengurusan pendidikan ataupun keistimewaan sempena negara kita hari ini dalam berada dalam pandemik COVID-19, pelbagai program-program pendidikan diadakan secara digital. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, hari ini saya ingin menyampaikan satu tajuk yang bertajuk Kepimpinan Digital Dunia VUCA. Pada hari ini kita melihat bahawa pendidikan di negara kita mempunyai besar cabarannya, besar dugaannya kepada kita sebagai pemimpin di sekolah. Saya tertarik untuk menyampaikan satu tajuk bertajuk Kepimpinan Digital Mendepani Cabaran Dunia VUCA. Apa itu VUCA? Kita sebagai pengetua, sebagai guru, sebagai pemimpin pendidikan di sekolah atau di mana-mana sahaja, kita kena menyedari bahawa dunia VUCA itu iaitu volatility. Yang kedua, uncertainty, complexity dan ambiguity merupakan satu perkara yang sedang berada di negara kita, yang berada di sekolah ataupun di mana-mana sahaja. Sebab itu, saya tertarik untuk melihat, mengupas satu tajuk yang saya kira sangat relevan pada hari ini, iaitu Kepimpinan Digital Mendepani Dunia VUCA ataupun pemimpin digital dunia VUCA. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa kita melihat kepada sebagai pengetua, sebagai guru besar, kita kena menggunakan teknologi digital? Pada saya, setelah kita melakukannya di Sains Tuan Ku Jaafar, dengan pelbagai amalan terbaik yang kita gunakan, kita dapati bahawa teknologi digital ini dapat memenuhi banyak objektif. Yang pertamanya ialah meningkatkan kecemerlangan sekolah. Yang kedua ialah menjimatkan kos perbelanjaan sekolah. Macam mana penggunaan teknologi digital boleh menjimatkan perbelanjaan di sekolah? Banyak faedah tuan-tuan dan puan-puan. Apabila kita menguasai teknologi digital, sudah menjadi satu budaya di negara kita, di sekolah kita, kita dapat menjimatkan terutama kos menggunakan kertas, kos pencetakan dan sebagainya. Penjimatan kos-kos seperti itulah yang dapat kita simpan, kita gunakan untuk membeli peralatan. Peralatan seperti smart TV. Kalau di Sains Tengku Jaafar, kita ada 32 buah smart TV yang kita gunakan daripada lebihan perbelanjaan menggunakan kertas, toner dan sebagainya. Ini satu cara, strategi kita untuk kita meningkatkan penggunaan wang yang kita ada kepada perkara yang lebih berfaedah dan bermanfaat ketika pandemik COVID-19. Tuan-tuan dan puan-puan, objektif yang seterusnya ialah untuk melahirkan guru yang kreatif, yang inovatif. Kalau di Sains Tengku Jaafar, kita mempunyai guru yang saya kira boleh saya banggakan, iaitu Cikgu Kamarul Zamri, seorang guru yang sangat aktif dan sangat kreatif, yang memberikan tonggak sekolah ke arah sekolah digital. Dan beliau disokong oleh pasukan ataupun kumpulan Brigit Bestari yang terdiri daripada pelajar tingkatan 1 sampai tingkatan 5 sebagai penyokong kuat. Dan kita ramai guru-guru yang saya kira 62 orang guru di Sains Tengku Jaafar, saya boleh katakan semua mahir dalam bidang ICT dan bidang teknologi digital sebab kita sudah membudayakannya. Ya. Apabila kita sudah menguasai teknologi digital, saya kira kita mampu mendepani cabaran dunia VUCA. Dengan dunia VUCA ini, dengan teknologi digital sangat relevan apabila kita menghadapi masalah. Contoh, kita nak mengetahui menyelesaikan masalah ketidakpastian kita. Kita hanya perlu melihat kepada teknologi digital. Kita hanya menghubungkan diri kita, mencari maklumat, meneroka maklumat melalui teknologi Google. Google dan sebagainya, Google Classroom,
Google Classroom, Google Form dan sebagainya, Google Data Studio, semua tu sumber-sumber teknologi digital yang dapat kita gunakan untuk kita meneroka info, mencari ilmu dan menyampaikan ilmu dengan cepat dan pantas. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita menyebut tentang teknologi digital, saya suka berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan jika di Sains Tengku Jaafar ini kita mempunyai satu inovasi yang saya kira merupakan wahana penting kepada pembudayaan teknologi digital yang kita kenali sebagai MySTJ at Digitech, iaitu sebagai satu komponen yang utama yang diinduk kepada pembudayaan teknologi digital di Sains Tengku Jaafar. Contoh yang pertama kita lihat ialah pembinaan MySTJ One Stop Center. MySTJ One Stop Center ini satu sistem yang mengumpul semua dokumen di sekolah kita. Ya, dokumen-dokumen seperti pengurusan sekolah, pengurusan akademik, HEM dan kurikulum. Semua di situ hanya menggunakan satu link sahaja, kita dapat mengenal pasti, kita dapat sumber-sumber dengan pantas dan cepat. Maklumat di hujung jari sahaja. Tuan-tuan dan puan, inovasi yang kedua dalam MySTJ Digitech adalah inovasi Google Data Studio. Merupakan perkara yang sangat popular pada hari ini yang kita gunakan. Kita banyak inovasi yang telah kita sediakan sehinggakan kita boleh angkat kecemerlangan pengurusan akademik kita, HEM kita dan kurikulum dengan menggunakan teknologi Google Data Studio. Yang ketiga, kita ada inovasi Google Classroom yang boleh katakan semua sekolah di Malaysia mempunyai kemahiran, mempunyai kecekapan menggunakan inovasi Google Classroom. Jika di Sains Tengku Jaafar, kita ada satu inovasi daripada Google Classroom iaitu dengan ERPH. Tuan-tuan dan puan, ERPH yang ada di negara kita pada hari ini telah dipopularkan. Kita telah membimbing di bawah bimbingan Cikgu Kamarul Zamri, telah membimbing lebih 120 buah sekolah di Malaysia dan saya menjangkakan anggaran lebih 10,000 guru-guru telah mendapat faedah daripada penggunaan teknologi Google Classroom, iaitu ERPH. Pada hari ini, ERPH telah menjadi satu perkara yang semestinya. Jadi saya menyarankan sebagai pengetua SBP, pengetua sekolah-sekolah harian dan di mana-mana sahaja pemimpin pendidikan, kita kena buka minda. Kita kena rasional. Zaman kita sudah berakhir. Kita menjadi pemimpin digital ni, kita kena mendorongan pada cikgu kita. Kita kena beri bimbingan pada guru-guru kanan kita, pelan-pelan kanan kita supaya kita pergi ke arah pendigitalan sistem pengurusan sekolah, khususnya penggunaan ERPS dalam meningkatkan kualiti PDP kita, sistem akademik di sekolah kita. Yang seterusnya ialah inovasi yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan dan puan juga ialah kalau di Sains Tengku Jaafar dan saya kira di semua SBP telah mula ke arah pembinaan e-profile khususnya untuk para pelajar. Jika di Sains Tengku Jaafar, saya sebagai pengetua, saya pun memiliki e-profile saya sendiri, Google site saya sendiri dan guru-guru kita boleh dikatakan majoriti mempunyai e-profile mereka sendiri. Satu kebanggaan, satu perkara, satu pemudayaan yang perlu kita pupuk dalam kalangan guru-guru kita. Dalam MySDTS juga, kita ada inovasi yang saya kira yang saya boleh bangga, yang mungkin saya boleh katakan bahawa yang pertama di SBP. Ya? Sebab kita ada inovasi koperasi digital. Kita menjual barang-barang kita terutamanya kita ambil peluang semasa cabaran ini, itu kita mencari peluang ketika cabaran pandemik COVID-19 ini, kita membuka koperasi digital. Kita menjual barang-barang koperasi kita melalui online, Shopee dan sebagainya, Instagram dan Facebook dan banyak barang-barang itu kita jual melalui online sahaja untuk memastikan bahawa produk-produk dan barang-barang seperti kepunyaan koperasi dapat kita jual. Kita juga koperasi digital, kita membekalkan barangan-barangan digital seperti pembesar suara. Kita menyediakan perkhidmatan pemasangan smart TV di kelas-kelas. Kita juga menjual komponen-komponen dan alatan-alatan ICT. Ya. Tuan-tuan dan puan, saya suka berkongsi juga dalam MySTJ Digitech juga, kita telah berjaya membuka kafe. Dipanggil MySTJ Cafe, satu-satunya inovasi yang kita adakan, iaitu urus niaga ataupun pembelian penjualan di koperasi kita, di kafe kita menggunakan e-wallet, cashless. Ya. Dan satu inovasi yang saya bangga, yang sekarang ini akan menjadi popular di negara kita iaitu MySTJ e-wallet. MySTJ e-wallet merupakan produk yang dibuat dan dicipta oleh pelajar kita sendiri dengan kerjasama Batch 2007.
Tuan-tuan dan puan-puan, saya melihat kepada inilah di antara yang boleh kita berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan, macam mana kita menjadikan MySTG Digitest merupakan satu strategi untuk kita membudayakan teknologi digital di sekolah kita. Strategi yang kedua yang ingin saya sampaikan tuan-tuan dan puan-puan adalah untuk membudayakan teknologi digital. Kita, saya sebagai pengetua dengan Cikgu Kamarul Zamri, dengan guru-guru kanan mata pelajaran, pelong kanan, PKM, Tuan Haji Azman, PK Akademik, Puan Nur Hashimah, kita membudayakan. Kita membuat pembentangan, membuat PLC kepada semua guru, kepada semua staff tentang pembudayaan teknologi digital. Yang kedua ialah, ya, saya sebagai pengetua bersama guru-guru saya membuat perkongsian di peringkat antarabangsa. Kita adakan jaringan kerjasama dengan SMP Pancabudi Medan Indonesia dan juga dengan negara Thailand. Macam mana kita menggunakan teknologi digital ketika pandemik COVID-19. Kita kongsi. Kita masuk dalam pembentangan peringkat antarabangsa dan kebangsaan. Saya juga bersama-sama dengan Cikgu Kamarul Zamri dengan guru-guru yang lain, kita share di peringkat kebangsaan. Saya juga mendapat undangan jemputan di IAB, di rakan-rakan di Melaka, di Pahang dan sebagainya untuk membentang tentang kepimpinan digital. Jadi apabila kita membudayakan di sekolah kita, kita membentang di luar, akhirnya perkara ini menjadi satu perkara yang penting di sekolah kita untuk kita budayakan. Dan akhirnya masyarakat di luar nampak bahawa Sains Tengku Jaafar merupakan sekolah ikon ICT, sekolah perintis teknologi digital, sekolah yang berjaya membudayakan teknologi digital. Di sekolah sahaja, kita menggunakan banyak medium. Kita popularkan penggunaan YouTube, Google Meet dan sebagainya untuk kita menyampaikan informasi di sekolah kita. Jadi perkara ini menjadi satu budaya. Boleh sediakan guru-guru di Sains Tengku Jaafar mempunyai YouTube channel masing-masing, bidang, panitia. So sekarang apabila apa sahaja sumber-sumber ilmu yang nak disampaikan, sama ada motivasi, info-informasi, penghimpunan rasmi kita adakan juga melalui YouTube, mengadakan sesi perkongsian ilmu dengan rakan-rakan di luar, kita menganjurkan pelbagai program, pelbagai seminar. Contoh yang terkini, saya bersama Cikgu KZ, baru-baru ini kita menganjurkan perkongsian pintar penggunaan Google Data Studio kepada semua pengetua, kepada semua pengurusan ICT di SBP dan di Malaysia. Alhamdulillah, dapat sambutan yang cukup hebat. Tuan-tuan dan puan, ini adalah antara beberapa strategi yang dapat saya kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan yang untuk kita lihat macam mana Sains Tengku Jaafar menjadikan teknologi digital sebagai satu budaya. Saya suka berkongsi satu inovasi yang saya kira akan popular sedikit masa lagi, iaitu kita insyaAllah pada 17 Ogos nanti kita akan adakan satu pelancaran e-wallet. E-wallet kita akan dilancarkan oleh Yang Berbahagia Dr. Rafi'i Cik Kasim Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia untuk melancarkan e-wallet MySTJ e-wallet. E-wallet MySTJ e-wallet ini merupakan satu inovasi yang dicipta gabungan pelajar Sains Tengku Jaafar dengan bekas pelajar STJ tahun 2007. Gandingan pelajar kita dengan pengurusan saya, dengan Cikgu Kamal Zamri, dengan pengurusan yang lain, akhirnya kita berjaya. Tuan-tuan dan puan, e-wallet ini saya jangkakan boleh menandingi kehebatan e-wallet-e-wallet yang ada di pasaran pada hari ini. E-wallet ini memudahkan kita mampu menangani isu kehilangan duit dan sebagainya. Cikgu-cikgu tak perlu lagi berurus niaga dengan wang tunai, sama juga dengan para pelajarnya. Ya. Jadi para ibu bapa memudahkan mereka menghantar duit kepada anak-anak mereka pada bila-bila masa. Tuan-tuan dan puan, e-wallet MySTJ ini memberi impak yang sangat besar kepada kita. Yang pertama ialah dapat mengatasi isu-isu kekurangan, kehilangan duit wang tunai di asrama, di sekolah. Memudahkan bayaran di koperasi, di kafe, di kelas pun kalau cikgu-cikgu hendak menjual buku-buku untuk mengedar buku-buku yang ditempah melalui pembekal-pembekal hanya menggunakan e-wallet. Malahan e-wallet ini juga dapat membantu kita membuat proses pemindahan wang tunai kepada para pelajar pada bila-bila masa, khususnya apabila kita mengadakan majlis anugerah, memberi penghargaan pada pelajar kita dan sebagainya, kita membuat kutipan derma dan sebagainya. Semua ini memudahkan kita sebagai pengetua, sebagai pemimpin di sekolah nanti untuk menguruskan kewangan kita secara tanpa tunai dan sangat relevan diaplikasikan, digunakan semasa pandemik COVID-19. Saya suka share dengan tuan-tuan dan puan tentang e-wallet ini. InsyaAllah, e-wallet kita ini sedang mendapat perhatian yang cukup hebat daripada sekolah-sekolah berasrama penuh,
kolej-kolej dan juga di pusat-pusat matrikulasi. InsyaAllah tidak lama lagi kita akan menandatangani kerjasama perjanjian dengan beberapa sekolah berasrama penuh dan juga pusat matrikulasi tentang keistimewaan tentang penggunaan e-wallet di sekolah masing-masing. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita menggunakan teknologi digital, saya menjangkakan impak yang sangat besar. Yang saya boleh share dengan tuan-tuan dan puan-puan, impak teknologi digital, impak kita sebagai pemimpin digital, bila kita buka minda kita, kita ingat bahawa teknologi digital merupakan satu keperluan, satu kemestian pada hari ini. Sebelum itu, kita kena menyati bahawa teknologi digital ini bukan satu barang komputer, bukan alat kawatan komputer, tetapi merupakan pelbagai kemudahan yang berada di sekitar kita. Yang suka saya kongsi, penggunaan handphone, smartphone yang kita ada, penggunaan peralatan perisian-perisian dalam komputer, dalam handphone kita seperti Telegram, WhatsApp dan sebagainya, Facebook, Instagram, kemudian Google Classroom, Google Form, Google Data Studio. Ini merupakan sebahagian daripada aplikasi dalam teknologi digital. Dan kita tak lari, tak terpisah daripada delima Digital Educational Learning Initiative Malaysia yang telah dikeluarkan, diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya impak sangat besar dalam kepimpinan digital. Yang pertama sekali ialah saya yakin dan saya percaya impak yang sangat jelas kepada kualiti akademik di sekolah kita. Kita berjaya meningkatkan kualiti akademik kita, iaitu GPS kita ni berada di bawah 2.0, 2 tahun berturut-turut lepas kita membudayakan teknologi digital. Kita banyak memperolehi kecemerlangan dalam kurikulum. Pelajar kita ialah pelajar tahun 2019 berjaya mewakili Malaysia dalam pertandingan drone operating di World Ski Competition di Kazan, Rusia. Beliau berjaya mempulang pingat gangsa, pingat tunggal negara kita. Beliau berjaya mencipta drone kerana kemahiran beliau dalam teknologi digital. Tuan-tuan dan puan, ini satu perkembangan yang sangat hebat yang boleh menandingi peserta-peserta antarabangsa yang umurnya sudah dewasa. Di San Tengku Jaffa, saya sebagai pengutua, kita sebagai pengutua, kita kena rajin, kita kena proaktif, kita kena sentiasa memberi dorongan dan sokongan kepada semua cikgu-cikgu kita. Apa sahaja bidang ICT, yang IoT, teknologi digital, kita kena sokong. Kita beri peluang pada mereka berkarya, berkreativiti. Dan saya percaya kurikulum di STG ini antara yang terbaik di Malaysia. Apabila kita berjaya bawa pulang 3 pingat emas di Inovasi di Korea, bawah ni pingat perak dan emas di Innovac Poland, Mayo, ada program inovasi kebanggaan SBP, bawa pulang pingat emas. Dan banyak event-event antarabangsa yang menggunakan teknologi digital telah menyerlahkan kebolehan kita. Impak yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan dan puan ialah teknologi digital ini telah meningkatkan image STJ, meningkatkan image Kementerian Pendidikan Malaysia, khususnya sekolah berasrama penuh. Apabila saya bersama guru saya, Cikgu Kamal Zamri, dan pelajar saya telah diundang ke rancangan Selamat Pagi Malaysia, kita berkongsi keistimewaan apa yang ada di San Tengku Jaffa. Kita mendapat pengiktirafan daripada Duli Yang Maha Mulia, Raja Tengku Apuan Besar Negeri Sembilan atas kesemulangan STJ. Kita dapat anugerah daripada Datuk Undang Luar Johor kerana kecemerlangan kurikulum kita. Ini kerana semuanya kerana teknologi digital. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang ingin saya sampaikan kepada tuan-tuan dan puan, secara kesimpulannya mengatakan bahawa teknologi digital ni telah menjadi satu budaya di San Tengku Jaffa. Kita banyak mengadakan jaringan kerjasama dengan sekolah-sekolah berasrama penuh, sekolah-sekolah harian, malahan dengan pihak PPD, JPN Seruh Negeri Sembilan, di sampai ke Terengganu, ke Melaka, di Kuala Lumpur, di Selangor, kita telah mengadakan kerjasama dengan mereka. Kita telah membimbing banyak sekolah SBP, banyak sekolah harian, sekolah rendah yang saya sebutkan yang tadi ialah lebih 120 buah sekolah. Dan pihak-pihak kolej-kolej swasta, termasuklah pusat matrikulasi Kuala Pilah, telah mengadakan kerjasama dengan kita. Ini semua membuktikan bahawa mereka percaya kepada kebolehan sekolah kita, kemampuan kita untuk mengendalikan, untuk menguruskan teknologi digital. Tuan-tuan dan puan, saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala apabila teknologi digital di San Tengku Jaffa telah menjadi satu contoh yang baik yang diterima pakai oleh semua pencinta pendidikan, khususnya kepada penggemar teknologi digital. Kita alhamdulillah akhirnya kita mendapat pengiktirafan daripada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan apabila kita dianugerahkan sebagai
penerima anugerah insan terbilang, kecemerlangan sekolah, kecemerlangan kurikulum, kecemerlangan HEM, kecemerlangan guru dan kecemerlangan pelajar dalam kurikulum. Ini semua berpunca daripada penggunaan teknologi digital dalam pengurusan sekolah kita, dalam pengurusan HEM dan pengurusan kurikulum. Tuan-tuan dan puan, saya melihat kepada perkara ini, boleh dikatakan bahawa teknologi digital di sekolah kita telah mendapat perhatian daripada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Cikgu saya, Cikgu Kamal Zamri, saya bangga. Beliau merupakan seorang guru perujuk kepada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Selalu dirujuk, selalu beliau membantu pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Pada saya, itu satu cara sumbangan kita kepada negara kita untuk kita menjayakan dasar digital negara. Dan seterusnya, saya menyangkakan SDG merupakan salah sebuah sekolah yang menyumbang kepada revolusi industri 4.0 di negara kita. So, akhir kata daripada saya mohon perhatian, mohon tindakan daripada semua rakan-rakan pengetua, guru besar dan juga pemimpin digital pada hari ini. Kita berilah peluang pada guru-guru kita, pada pelajar kita untuk berkarya, khususnya untuk menggunakan teknologi digital. Kita perlu mesra teknologi digital. Untuk menjadi pemimpin digital yang terbaik, kita tak semestinya mahir teknologi digital. Kita tak semestinya mahir dalam ICT, tapi kita sebagai pemimpin, kita kena menjadi penyokong yang kuat, penyokong yang hebat, penyokong yang selalu menjadi pendorong, pembimbing kepada guru-guru kita untuk terus mereka menggunakan teknologi digital ataupun aplikasi-aplikasi ICT dan teknologi digital yang ada di sekolah kita. InsyaAllah, sekolah kita akan maju dalam pelbagai bidang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.